tengok sama-sama ya, biskut yang Cina ni buat ya. Orang dulu panggil biskut mayat ya, tapi sekarang ni biskut apa tak tahulah kan. Bila saya tengok video kawan-kawan hantar, saya pun makan roti biskut ni banyak kan, dah makan banyak dah. Tapi bila saya tengok, saya cuba, memang betul-betul lah benda ni bercampur benda-benda yang tak elok lah kan. Jadi saya harap kawan-kawan jangan makan lah ya, kalau boleh. Ha, tengok, ini bukan main-main ni, saya bakar ni. Ha, nampak, tuan-tuan boleh tengok kan. Ha, semalam saya tengok juga satu video kawan-kawan saya keluarkan. Ha, tapi saya pagi ni saya buat, tengok. Roti mana ni? Sini boleh dia menitik-menitik pula, macam ada apa ni, lilin pula. Ha, nampak. Saya berharap kawan-kawan fikir-fikirlah. Ya. Tapi kalau teringin sangat nak makan, tuan-tuan fikirlah. Tengok ni, saya pun dah panas, saya dah tahan ya. Tuan-tuan boleh tengok kan, ini bukan main-main ya. Ya, tuan-tuan tengoklah.